Selamat pagi saudara-saudari. Ini hari kita akan lihat sekali lagi dari buku Mazmur, Mazmur 83. Ini Mazmur terakhir, Mazmurnya Asaf. Ya, saya bacakan dulu. Ya Allah, janganlah engkau bungkam, janganlah berdiam diri dan janganlah berpaku tangan, ya Allah. Sebab sesungguhnya musuh-musuhmu ribut, orang-orang yang membenci engkau meninggikan kepala. Mereka mengadakan permufakatan licik melawan umatmu dan mereka berunding untuk melawan orang-orang yang kau lindungi. Kata mereka, marilah kita lenyapkan mereka sebagai bangsa sehingga nama Israel tidak diingat lagi. Sungguh mereka telah berunding dengan satu hati. Mereka telah mengatakan perjanjian melawan engkau. Penghuni kemah-kemah Edom dan orang-orang Ismail, Moab dan orang Hagar, Gebal dan Amon dan Amalek, Filisti, beserta penduduk Tirus, juga Asyur yang telah bergabung dengan mereka, menjadi kaki tangan Bani Lot. Perlakukanlah mereka seperti Midian, seperti Sisera, seperti Yabin dekat sungai Kison, yang sudah dipunahkan di Endor menjadi bubuk dari bagi tanah. Buatlah para pemuka mereka seperti Oreb dan Zeeb, seperti Zebah dan Samunah, semua pemimpin mereka yang berkata, marilah kita menduduki tempat-tempat kediaman Allah. Ya Allahku, buatlah mereka seperti dedak yang berterbangan, seperti jerami yang ditiup angin, seperti api yang membakar hutan, dan seperti nyala api yang menghanguskan gunung-gunung. Kejarlah mereka dengan badaimu dan kejutkanlah mereka dengan puting beliungmu. Penuhi muka mereka dengan kehinaan supaya mereka mencari namamu, ya Tuhan. Biarlah mereka mendapat malu dan terkejut selama-lamanya. Biarlah mereka tersipu-sipu dan binasa, supaya mereka tahu bahwa engkau sajalah penama Tuhan yang maha tinggi atas seluruh bumi. Ini Mazmur yang telah menggambarkan bahwa keadaan yang mereka hadapi sebab dikepung oleh musuh-musuh. Ini dari ayat 1 hingga ayat 8 kita boleh lihat sebanyak 10 bangsa, 10 bangsa musuh kepada Israel yang cuba menghancurkan mereka. Saya rasa ini hanya salah satu daripada semuanya, sebab banyak sekali bangsa-bangsa yang cuba menghancurkan orang Israel sejak mereka berada di Mesir. Kebencian yang telah timbun pada waktu itu daripada orang-orang daripada Firaun yang saya boleh ingat yang cuba menghancurkan Israel, dari Firaun, waktunya Esther, itunya Haman, dari di zaman-zaman era moden, Hitler yang cuba menghancurkan orang-orang Yahudi. Kita boleh lihat sampai hari ini pun ada niat yang begitu. Tapi dari sejarah kita pun boleh lihat juga di mana beberapa peperangan yang cuba menghancurkan Israel, tetapi Tuhan yang sentiasa memelihara mereka dengan pegang janji atas umat pilihannya. Memang kita agak bingung ataupun dia faham kenapa bangsa ini yang sentiasa dilindungi ataupun dipelihara oleh Allah. Kita harus tahu bahawa inilah satu kehendak daripada Allah sendiri, yang di mana dia sentiasa melindungi, menjaga anak-anaknya ataupun umatnya. Itulah sebab di sini dari ayat 10 sampainya ayat ke-18, Mazmur Asaf ini dia berseru kepada Tuhan, lakukanlah apa yang patut kepada musuh-musuh ini. Dia berseru kepada Tuhan untuk menghancurkan ataupun mengalahkan ataupun membinasakan musuh-musuh yang cuba
memusnahkan Israel itu. Jadi ini satu doa yang kita boleh belajar daripada ini. Bukannya kita sentiasa berdoa untuk menghancurkan musuh. Saya harap anda tidak banyak musuh. Tapi daripada Alkitab kita boleh lihat yang paling ketara adalah dari Yesus sendiri. Dia telah dibenci dan dibunuh. Tapi dia sentiasa pun juga mengatakan siapa yang mengikuti dia akan menghadapi itu. Sebab dunia telah membenci kita yang percaya kepada Tuhan. Kalau kita bukan milik dunia ini, kalau kita milik kepada Tuhan Yesus, pastinya dunia ini akan membenci kita. Mungkin anda tidak lihat bahwa ada musuhnya seperti ini, ada 10 bangsa cuba berkepung, cuba ada niat untuk menghancurkan kamu. Tapi saya rasa dari secara orang bilang skala yang kecil ya, saya rasa kita boleh rasakan di tempat-tempat kediaman, tempat-tempat kita bekerja, di sekolah pun kadang-kadang kita boleh rasakan. Jadi apa yang kita harus lakukan? Kita berdoa kepada Tuhan, biar Tuhan yang bekerja, biar Tuhan melakukannya, supaya kita sendiri tidak perlu melakukannya. Cuba lihat daripada Alkitab yang paling saya gemari. Salah satu kejadian yang saya gemari adalah Jehoshaphat. Waktu mereka dikepung, apa yang dia buat, Tuhan yang berseru kepada mereka. Waktu mereka berseru kepada Tuhan, Tuhan mengatakan caranya, di mana dia menghantar pasukan pujian, mengikutnya caranya Tuhan, arahan Tuhan, dan mereka telah mengalahkan musuh-musuh itu. Hari ini kita tetapkan iman kita kepada Tuhan. Apapun musuh yang akan timbul di sekeliling kita, kita akan berseru kepada Tuhan. Amin. Di ayat terakhir itulah, supaya mereka tahu bahwa Engkau sajalah yang bernama Tuhan, yang maha tinggi atas seluruh bumi. Supaya ini namanya Tuhan dapat dipermuliakan. Amin. Saya pernah mengalami ini dalam banyak sekali dalam pelayanan saya. Yang paling kadang-kadang yang paling mengejutkan adalah serangan-serangan ini daripada golongan Kristen sendiri. Waktu pelayanan saya di Indonesia pun, di sini pun, ada yang cuba menjatuhkan, adapun yang seperti orang Israel ini mengalami supaya nama mereka tidak diingat lagi. Wah, macam mana dalam keadaan begitu? Salah sendirikah, adapun memang ada niat begitukah? Kita percaya kepada Tuhan saja. Saya belajar pelajaran ini, berseru kepada Tuhan. Biar Tuhan saja yang melakukan apa yang patut. Dia ada waktunya, dia ada kehendaknya, dia ada caranya. Kita ikut saja. Jangan putus asa, sebab Tuhan pasti yang menjadi gembala kepada tumpang-tumpangnya. Dia pasti melindungi kita dalam keadaan yang terdesak, keadaan yang bahaya. Amin. Jadilah Mazmur 83 ni Mazmur yang anda boleh berdoa. Caranya anda boleh berdoa, malahan anda boleh naikkan nyanyian begini kepada Tuhan, supaya kita tetapkan dan isytiharkan iman dan juga harapan kita di dalam Tuhan. Amin. Tuhan memberkati supaya anda ada hari yang baru, hari yang di mana penuh dengan harapan di dalam Tuhan, dan hadiratnya Tuhan sentiasa beserta dengan kamu. Amin. Tuhan memberkati.